Ramai juruterapi suka sapu gel jerawat selepas proses extraction dan terus guna mesin high frequency di atasnya. Ramai sangka cara ini bantu gel cepat meresap, tetapi sebenarnya ia melemahkan kesan mesin. Mesin high frequency perlukan oksigen untuk hasilkan ozon, dan ozon inilah yang berfungsi membunuh bakteria. Bila ada lapisan gel basah di kulit, oksigen terhalang, kuasa pembasmian pun berkurang. Malah air dalam gel boleh sebabkan iritasi atau rasa panas. Urutan yang betul ialah guna high frequency dahulu, kemudian sapu mask untuk tenangkan kulit, dan akhir sekali baru guna gel jerawat. Begini barulah kesan mesin dan produk boleh berfungsi pada tahap maksimum.